mencari Ruiz, tetapi saya percaya itu cutback yang begitu cantik, tetapi placing yang begitu boleh dikatakan kemas, walaupun kederasan bola boleh dikatakan tidak begitu laju, tetapi terpaku kerana di situ berada di sebelah kiri beliau dan tidak siapa juga mengawal pemain ini di berada di zon keluar 18 ela dengan begitu tenang beliau mengelirukan seluruh benteng pertahanan Ruiz.